السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي تعبدنا بأداء الصلوات الخمس. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi bihadihi, Wa htada bi hadihi Wa stanna bi sunnati la yawmiddin Amma ba'd Faya ibadallah Ittaqullah Uusikum wa nafsi Bi taqwa azza wa Faqad faza man ittaqa Wahai hamba, hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Karena tidak ada bekalan yang terbaik untuk pengembaraan seorang diri yang penuh dengan ujian dan cubaan bermula dengan kematian masuk ke dalam kubur keluar di mahsyar dalam keadaan keseorangan diri tidak ada teman tidak ada bekalan yang terbaik kecuali bertakwa kepada Allah azza wajalla dengan melakukan ibadat dan meninggalkan maksiat. Pada jemaah sekalian, alhamdulillah hari ini Jumaat 26 Januari 24 bersama dengan 14 Rajab 45 kita akan bincangkan tajuk kedudukan solat dalam kehidupan seorang muslim dan menghayati hikmah falsafah solat. Para jemaah sekalian, itu di antara perkara yang besar dalam kehidupan seorang manusia. Kerana itu di antara hikmah Allah Ta'ala letak salat adalah rukun kedua dalam Islam selepas mengucap dua kelima syahadah. Bila orang itu mengucap dua kelima syahadah, mana dia telah Islam. Bagaimana tanda bukti kamu telah menjadi Islam yang baik... Iaitulah melakukan salat Salat lima waktu diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla Merupakan ibadat yang tertinggi Dan mempunyai waktu yang tak boleh dilanggar Dan dibiarkan begitu saja Sebagai tanda orang beriman Allah Ta'ala letakkan kepada kita dalam surah An-Nisa ayat 103 Inna salata kanat ala al-mu'minina kitabam mawquta Sesungguhnya sembah yang itu adalah satu ketetapan yang diwajibkan ke atas orang yang beriman Yang telah ditetapkan waktunya Kita tak boleh awalkan waktu, tak boleh lewatkan waktu Kecuali orang yang musafir, dibenarkan untuk jamak takdim atau jamak takhir Itu satu kategori khas Maknanya Allah letak dua perkara di sini kitaban artinya mesti kena buat mauqutan dalam waktu yang ditetapkan oleh Allah azza wajalla tak boleh kita nak tunda-tunda tak boleh nak main-main dengan waktu solat kalau kata sibuk eh buat kerja tak boleh jadi itu dia panggil ketetapan Allah azza wajalla dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi telah bersabda Nabi mengatakan Rasul Amri Al Islam. Kepala segala urusan kita ni Islam. Pokok segala urusan duduk di Islam. Wa salah tiang seri dia iaitu salat wazir wa tusanamihi jihad dan kemuncak perjuangan kita iaitu lah berjihad jihad ni ada dua sebab yang pertama nak mempertahankan agama kita dari diceroboh oleh orang yang kedua untuk menangkis menolak segala perkara-perkara yang tidak baik yang nak dilakukan kepada kita dan untuk menyampaikan Islam kepada yang belum sampai. Hadal hadis rawahu Tirmizi dengan sanad sahih daripada Sayyidina Muaz bin Jabal. Para jemaah sekalian, pendidikan mengenai ibadat solat perlu diberi keutamaan dan penekanan oleh ibu bapa kepada anak-anak seawal usia tujuh tahun. Tujuh tahun kita didik anak. Ajar dia salat. Sekarang ni Alhamdulillah anak-anak tuan-tuan dan puan-puan masuk je pasti pusat asuhan kanak-kanak umur lima tahun dah mula belajar salat. Enam tahun dia reti salat. Tujuh tahun dia dia, dia jaga salat. Dan ketika sudah sampai umur sepuluh tahun tak salat lagi maka boleh diambil tindakan secara didikan bukan tindakan kerah pukul-pukul lah kita didik dia supaya dia jaga solat seinggelah ia balir ketika itu tindakan tegas perlu diambil oleh penjaganya supaya budak ini membesar dalam keadaan dia tahu tanggungjawab dia terhadap Allah Azza wa Jalla Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Amrullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam muru auladakum bis salah wahum abna'u sab'i sinin. Suruh anakmu salat ketika mereka berumur tujuh tahun. Wadribuhum 'alaiha wahum abna'u ashr. Cukup umur sepuluh tahun tak mau salat juga boleh kita pukul. Pukul pendidikan bukan pukul musuh mana yang orang panggil boleh pinyak koho-koho wa farriqu bainahum fil madaj' dan anak umur 10 tahun tak boleh lagi tidur bersama dengan lain jantina mana kalau adik beradik laki-laki sama laki-laki perempuan perempuan laki tak boleh campur lagi setelah berumur 10 tahun dan lebih daripada itu hadal hadirawahu Abu Daud bisanadin suhaih kerana itulah dikatakan dikatakan apa ni kepentingannya bila kita buat rumah paling kurang kita kena ada tiga bilik bilik ayah dengan mak satu bilik anak laki-laki dan bilik anak perempuan supaya diasingkan eh adik-beradik memanglah adik-beradik dia mahram dia tak boleh kahwin dua tu tapi syaitan dia dia tak kira adik-beradik maka Islam menutup pintu-pintu yang boleh membawa fitnah kepada kehidupan. Dalam bahasa ahli fiqh dia panggil sadduz zara'i. Sad az zara'i mana menutup pintu-pintu yang boleh membawa kepada kebinasaan. Dalam menghuraikan hadis ini ada para ulama membuat analisa kenapa tujuh, kenapa sepuluh. Ini menarik. Mereka mengatakan akal manusia terserlah pada usia tujuh tahun. Tujuh tahun kita boleh tengok anak kita ni cerdik kata cerdik. Tengok pendidikan dia di sekolah rendah, kita tahu dia mudah boleh membaca, dia mudah faham apa yang diajar oleh guru, mudah tangkap apa yang diajar oleh mak ayah dia. Tujuh tahun dan hampir sempurna pemikiran pada usia sepuluh tahun. Sepuluh tahun tak boleh lagi ya. Oleh itu anak-anak pada usia ini telah dapat membezakan antara perkara-perkara yang berfaedah dan mudarat Dia panggil memayiz dan serta memahami urusan jual beli Kita tahu dia, budak ni boleh harap dekat kata orang Manakala kesempurnaan akal dan fizikal secara umumnya dinilai pada usia 15 tahun Iaitulah pada usia akil balik menurut majoriti ulama' Ada juga ulama angkat lebih daripada itu lagi Tapi kita kata setakat tu dulu Setakat umur 15 tahun menarik Karena itu Para jemaah sekalian taklifus syarak Taklif syarak mana tanggungjawab syarak Dia letak sehingga budak tu balik Rufi al qalam diangkatnya pen pena tulisan amalan sehinggalah budak itu balik bila dia ada balik, maka dia bertanggungjawab sendiri di hadapan Allah Azza wa Jalla. Dosa dia, pahala dia, dia dapat. Dia buat baik, dia boleh pahala. Dia buat jahat, dia boleh bala. Ha, jadi, tapi tanggungjawab ibu bapa yang kata, anak aku dah balik, biar kena. No, kita masih lagi bertanggungjawab. Masih lagi kena pantau kedudukan anak-anak kita. Sebab kita bertanggungjawab. Sampailah mereka bila-bila, selagi ibu bapa ada, kita kena tanggungjawab. Para jemaah sekalian, kepentingan salat dalam Islam sangat besar. Karena itulah ia menjadi perkara utama di kalangan masyarakat Islam, masyarakat Islam dalam dunia ini selepas dua kelima syahadah terus salat. Perkataan as-salah diulang dalam salat 70 kali. Sehingga menjadi peringatan kepada setiap pembaca Al-Quran akan kepentingan memelihara salat tetapi dalam membicarakan soal ibadat yang mulai ini timbul pula beberapa persoalan kepada kita antara antaranya yang kita rasa nak mikir antaranya apa dia sekarang ada orang yang solat kita kata Alhamdulillah nah, ada orang solat Alhamdulillah tapi jangan lupa ada juga orang tak semaya walaupun dia duduk tepi masjid dia duduk atas rumah ayah dia mak dia orang Islam solat molek tapi anak tak solat hati-hati tuan-tuan baiklah jika kita tunaikan solat fardu dan solat sunat satu lagi yang timbul tentang kualiti kehidupan mereka pada parah sederhana macam tak jadi solat yang dia buat tu kenapa dia solat tapi maksiat masih buat ini yang kita bimbang hari ini. Ada orang solat tapi menganjurkan maksiat. Suka kepada benda-benda ma'asi wal munkarat. Maka di situlah timbulnya persoalan di sebalik rahsia dan hikmat pensyariatan ibadat solat itu sendiri. Jadi kita kena belajar solat. Bagaimana kita nak belajar supaya kita tahu solat itu mempunyai ruh, mempunyai jiwa, mempunyai semangat sehinggalah ia betul-betul menjadi seperti yang dikehendaki oleh Allah inna salata tanha anil fahsyai wal munkar sesungguh salat itu menghalang manusia daripada benda fahsyat dan benda mungkar tapi kenapa tak terhalang Maknanya maka di sini kita kena cari bukan salah salat salah kita al khata laisa fis salat walakin fil musalli salahnya bukan salat tapi salah kita orang yang salat itu bagaimana jadi ada setengah orang menganggap solat itu sekadar amalan rutin. Bangun, rokok, duduk, bangun, rokok, duduk, Assalamualaikum, sudah. Maknanya kita hanya nampak pergerakan fizikal semata-mata. La, solat bukanlah terapi kesihatan semata-mata. Maka dua aspek perlu dilaksanakan dalam solat, iaitulah pergerakan badan, yang kita panggil sunat hayah dalam pergerakan kita dan juga apa ni amal solat rokok dan sujud dan aktiviti rohaniah kerohanian yang terdapat dalam solat itu iaitulah bagaimana kita nak dapat khusyuk dalam solat bagaimana kita nak menghayati solat yang kita lakukan itu itulah yang menjadi tanggungjawab kita para jemaah sekalian yang perlu kita sedar maka kerana itu di antara tip yang disebut oleh sebahagian ulama tentang solat untuk mencapai kualiti solat yang baik yang pertama sentiasa memelihara solat lima waktu tanpa sebarang alasan untuk meninggalkannya melainkan atas sebab uzur syar'i. I. Satu, jaga molek solat. Yang kedua sentiasa memperkemas bacaan-bacaan dalam solat dan memahami maknanya bagi memperolehi khusyuk. Bila kita solat kita tahu kita baca apa Kita tahu kita kata apa Lebih khusyuk daripada kita solat Kita baca tak tahu apa ha, nah, Kerana itulah Nabi SAW letak Dalam solat Jumaat contohnya Solat Jahriyah ni Ketika berhimpun ramai-ramai Nabi kita bagi kepada kita Sama ada kita baca surah Al-Atta Kahadithul Ghasyah Surah Sabihis Marabikal A'la Dua surah ini Sabihis al ata ataupun surah lain yang dibaca surah al-jumaah contohnya supaya orang yang nak pergi solat jumaat ah, dia tahu imam akan baca surah sabihis marabbika hal ataka hadisul ghasyah sekurang-kurang kita buat persiapan untuk kita memahami apa yang dibaca barulah yang panjang tak terasa panjang yang pendek tidak terasa pendek maknanya kita tahu walaupun pendek kita tahu apa yang kita baca kita juga menghayati bacaan dalam khusy dalam rokok dalam sujud yang ketiga sentiasa mendidik dan memastikan ahli keluarga mengerjakan solat secara berjamaah. Ini masalahnya sekitar sekarang ni cakap ke ahli keluarga ya pok dia pun tak pergi sembahyang jemaah. Macam mana kita mau didik? Maka di sini tanggungjawab kita tuan-tuan mulakan diri kita dulu kemudian kita heret anak-anak kita ke masjid sebagaimana kempen yang selalu saya buat di mana-mana kempen masuk syurga sekeluarga kita pergi masjid kita bawa. Cuma anak-anak yang kecil sebelum tujuh tahun seperti dalam dalam apa ni dalam hadis tadi eloknya tinggal dengan mak dia lah dulu di rumah bawa bagi budak kecil merangkak merayau di tengah solat ini juga boleh menghilangkan khusyuk orang-orang yang sedang solat masalah nak pergi masjid dia bawa waktu gila dia tak bawa bawa belakalah anak tu jadi ada kalanya timbul sedikit kekacauan kepada orang dia kata ustaz saya nak nak didik dia pergi masjid. Nabi kata bermula muru sab'ah ketika umur tujuh tahun. Kecil pada tu boleh kita pergi masjid tapi waktu nak solat berjamaah. Solat berjamaah ni bukan macam solat sunat. Kita kena jaga dia punya rukun kena aja. Solat sunat kita bergerak sikit lain. Jadi ibu bapa yang ada anak-anak kecil kalau bawa ke masjid kawal jaga jangan biarkan dia duduk merayau di tengah-tengah orang sebab ini menghilangkan khusyuk orang lain. Yang keempat Sentiasa menghadirkan kebesaran Allah Keagungan Allah Seolah-olah kita sedang berhadapan dengan Allah Azza wa Jalla Karena itu bila kita mula doa iftitah Wajah tu Wajhiya lilladhi fatar samawati wal af Aku hadapkan muka aku ini kepada Allah Yang mencipta langit dan bumi Yang kelima Sentiasa malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Ya Allah aku mari dalam keadaan lemah Bangun solat dalam keadaan malas kerana kelemahan dalam beribadat tidak kuat mari masjid pun lambat-lambat ataupun tak pergi masjid langsung maya rumah biar kita ada perasaan malu al-hayau minallah kita malu pada Allah Ta'ala cuai kita lemah kita dalam beribadat dan berani kita melakukan maksiat yang keenam sentiasa mengharapkan rahmat Allah serta mengharapkan salat yang dilakukan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala kesimpulannya Kekuatan ibadat solat yang lakukan akan menentukan kualiti pegangan agama dan prestasi kejayaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta mengukur pematuhan kita kepada syariat Islam. Sebaliknya kelemahan dalam menjaga kualiti yang menyebabkan kita akan tertinggal dalam banyak perkara maka para jemaah sekalian itulah yang penting dalam kita buat supaya kita sentiasa mendapat rahmat mendapat kasih sayang Allah Azza wa Jalla dan mendapat nikmat yang besar iaitulah lah orang yang menjaga solat ketika kita hidup akhlak kita jadi baik dalam kubur solat tolong menemani kita di akhirat di akhirat solat akan menarik kita ke syurga amin ya rabbal alamin jadi para jemaah sekalian itulah yang bila kita kata tentang kedudukan solat yang begitu besar Adapun rahsia ataupun hikmat ataupun setengah orang menggunakan falsafah apakah falsafah dalam salat yang pertama hati yang merendah diri kerana memandang keagungan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala salat mengajar kita tawaduk kenapa apa yang tak tawaduk kita ni anggota yang paling mahal pada pada manusia muka Orang yang nak tengok comel kau huduh, dia tengok muka. Kalau muka tak comel, tangan comel tak jadi. Ya. Tapi muka yang paling mahal ini, muka inilah yang kita letak di atas lantai tempat orang pijak. Lebih-lebih lagi musim hujan ni, kapek membasah. Tapi sanggup kita letak muka kita. Kenapa? Kerana tawadak kita tunduk dan akur kepada arahan Allah Azza wa Jalam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam akrabu ma yakunul abdu rabbih wa huwa sajid tempat yang paling hampir seorang hamba dengan Allah tempat yang paling hampir dengan hamba seorang hamba dengan Allah ketika dia sujud. Jadi kita letak. Karena itulah saya memberi nasihat kepada tuan-tuan dan juga puan-puan yang solat di atas kerusi atap solat di atas lantai. Cuba usaha biadai ini sujud pada Allah Taala di atas lantai selagi kita boleh kecuali memang tak mampu la yukallifullahu nafsan illa wusaha beberapa orang yang saya jumpa dia solat atas kerusi kita tanya dia tak dia turun ke dia kata sakit kata cuba ai eh, dia turun boleh je macam mana dengan solat dia lepal lepas tuan-tuan kena ingat sujud adalah rukun solat kalau kita mampu suruh sujud kita duduk solat atas kerusi saya tak nak kata tak nak batalkan solat orang tapi sangat berisiko ibadat kita terhadap Allah Azza wa Jalla. Itu yang pertama. Yang kedua, hikmat yang kedua, lidah sentiasa berzikir kerana mengingati Allah Azza wa Jalla dalam solat kita sentiasa berzikir. Yang ketiga, fizikal badan yang sentiasa patuh kepada perintah Allah dan suruhan Allah Azza wa Jalla. Karena itulah dalam solat kita merangkumi, merangkumi perkataan merangkumi amalan perbuatan dan merangkumi khusyuk amalil qulub amalan hati kalau kita boleh kembarkan ketiga-tiga ini dalam hidup kita maka alhamdulillah para jemaah sekalian itulah yang kita harapkan mudah-mudahan kita semua termasuk di kalangan orang yang menjaga solat jagalah ajaklah anak-anak kita didiklah mereka supaya mereka solat dengan sempurna dengan baik. Jangan lepas tanggungjawab begitu sahaja. Jangan biarkan mereka bermain tanpa solat. Dan yang besar juga perjuangan yang belum berakhir iaitulah bagaimana saya nak kempen tuan-tuan sebagaimana dikempen oleh orang-orang lain mengatakan biarlah solat jumaat di masjid kita seperti solat jumaat. Solat jumaat penuh, solat lain tidak ada orang. Tuan-tuan boleh fikir sendiri Sempurnakah hidup kita tanpa perhubungan dengan Allah Azza wa Jalla? Rasa puas hatikah kita kalau kita mati sehari dua ni Dengan solat yang tidak lengkap Dan solat diminta oleh Allah Azza wa Jalla tanpa bayaran Hanya bodi hati yang datang ke masjid ke rumah Allah Itulah yang diminta oleh Allah Azza wa Jalla dan di antara tanda seorang tu bertakwa jaga solat suruh anak-anak melakukan solat dan hidupkanlah solatul jamaah di mana kamu berada waktu ada di kampung di setiap daerah maaf, di setiap desa setiap taman sudah ada surau penuhkan surau itu supaya kita tidak malu di hadapan Allah Azza wa Jalla dan kalau kita di pejabat waktu tengah hari waktu kerja cuba anjurkan solat berjamaah bersama dengan orang-orang di pejabat ambil satu ruang kosong di mana-mana buat je senang tidak perlu kata surau-surau besar solat di mana-mana tapi kita tengok di antara yang menyedihkan ya ramai di kalangan kita anak-anak orang Islam tidak solat satu yang solat pun malah pula pergi ke masjid dua yang ni saya tangguhkan yang pergi masjid pula tak berbuk pula sah depan kita kata itu di antara kerugian yang melanda umat di akhir zaman ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala dengan namanya yang maha indah dengan sifatnya yang maha tinggi supaya Allah kala kembalikan kita dan keluarga kita ke jalan yang diridai oleh Allah azza wajalla ya Allah hantarlah hamba hamba ini ke masjid hantarlah hamba hamba ini ke surau Hantarlah hamba-hamba ini -hamba ke balasah Supaya mereka penuhkan rumah-rumahmu Setiap waktu salat, lima waktu Bukan kempen hanya subuh Tapi semua waktu kita kempen Supaya rumah Allah dipenuhi oleh hamba-hamba Allah Muslimin dan juga Muslimat pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain banyaklah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna al Nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima